meneruskan dengan menjemput yang berbahagia Profesor Tan Sri Datuk Seri Dr. Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, untuk menyampaikan ucapan aluan. Yang Amat Mulia Tunku Laksamana Tunku Datuk Seri Utama Naqiyuddin Ibni Almarhum Tuanku Jaafar, Pro Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, Yang Berbahagia Datuk Daud bin Ahmad, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan SAIPAK Resources Berhad, Yang Berbahagia Datuk Iguan Salim, Pengarah Eksekutif Laras Arkitek Sdn Berhad, Yang Berbahagia Prof. Madya Dr. Rosli Rajikan, Timbalan Naib Chancellor, Hal Ehwal Pelajar dan Alumni UKM, pegawai-pegawai kanan UKM dan wakil-wakil industri, serta hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Saya mengucapkan syukur dan berbangga kerana dapat pada pagi ini kita bersama-sama hadir di satu majlis yang begitu istimewa, Majlis Kolaborasi Hubungan Industri Binaan dan Reka Bentuk. Saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Amat Mulia Tunku Laksamana Tunku Datuk Seri Utama Naqiyuddin Ibni Almarhum Tuanku Jaafar, Pro Chancellor UKM, yang telah menggerakkan inisiatif mewujudkan jaringan industri dalam bidang kejuruteraan, seni bina dan pengurusan keuangan kepada warga UKM. Setinggi terima kasih Yang Amat Mulia Tunku. Satu tepukan. Saya yakin dengan pengalaman dan minat yang begitu mendalam dalam bidang perniagaan dan jaringan yang meluas, Yang Amat Mulia Tunku dengan pakar-pakar di bidang industri akan dapat memberi manfaat yang amat bermakna kepada UKM. UKM juga amat berbesar hati atas sokongan dan dorongan Yang Amat Mulia Tunku selama ini, yang sentiasa menjadi penghubung di antara pakar industri dalam pelbagai bidang dengan pihak-pihak sarjana dan juga pelajar-pelajar UKM. Sememangnya menjadi hasrat UKM untuk membina jaringan dan perkongsian pintar dengan pihak industri yang merentasi asas pengajaran dan pembelajaran, penyelidikan, khidmat komuniti, perundingan serta keterlibatan yang bermanfaat kepada sumber manusia dan pelajar UKM. Dalam konteks membangunkan kecemerlangan universiti, UKM memegang kukuh kepada prinsip yang dikatakan sebagai quadra helix, iaitu kerjasama di antara universiti, industri, pihak kerajaan dan juga komuniti. UKM dengan prinsip keterbukaan dalam pelbagai aspek, terutamanya dalam perkongsian ilmu dan kepakaran, sentiasa bersedia menyambut serta mengalu-alukan kerjasama dengan industri untuk menjalankan hubungan yang memberi manfaat dan impak kepada kedua-dua belah pihak serta juga masyarakat di luar sana. Saya juga mengucapkan setinggi terima kasih kepada Syarikat SAIPAK Resources Berhad dan syarikat niaga yang lain yang telah menawarkan tempat latihan industri kepada 3 orang pelajar Fakulti Kejuruteraan dan Alam Bina dan seorang pelajar Fakulti Ekonomi dan Pengurusan. Thank you very much for accepting our students. Indeed, this is a very precious opportunities and experience given to our students, and I'm very sure that will at the end of it produce great talents that we are all looking forward together. Peluang latihan industri ini membuka ruang kepada pelajar-pelajar untuk belajar secara terus daripada pakar-pakar serta menjadi fasa terakhir
dalam proses pembelajaran pelajar sebelum melangkah ke alam pekerjaan yang sebenar. Akhir kata, sekali lagi saya mengucapkan setinggi terima kasih atas usaha yang amat mulia Tunku dan rakan niaga yang lain di atas inisiatif untuk mengadakan program ini. I mentioned earlier to Yang Amat Mulia Tengku, I feel that this is a very unique collaboration where we bring all parties together for the good of the nation and for the good of the university as well. So thank you very much, Yang Amat Mulia Tengku. Saya berharap warga UKM dan para pelajar UKM dapat menyokong program ini bagi meningkatkan pendedahan dan jaringan bersama industri di bidang binaan, seni bina lanskap dan reka bentuk. Semoga program sebegini akan terus menjadi kelaziman hubungan antara UKM dan industri ke arah menghasilkan modal insan yang cemerlang dan memenuhi tuntutan industri. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang berbahagia Profesor Tan Sri Naib Chancellor. Hadirin sekalian, majlis pada pagi ini dengan hormatnya diteruskan menjemput dan mempersilakan Yang Amat Mulia Tunku Laksmana, Tunku Datuk Seri Utama Nakiuddin, Ibni Almarhum Tuanku Jaafar, Pro-Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia untuk menyampaikan ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang bahagia Profesor Tan Sri Datuk Sri Dr. Noor Ghazali, Naib Chancellor UKM. Yang bahagia Profesor Madya Dr. Rosli Rajik Khan, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni. Yang bahagia Datuk Daud bin Ahmad, Group CEO SIPARC Resources Berhad. Yang bahagia Datuk Ikhwan Salim, Pengarah Eksekutif Laras Arkitek Sindiran Berhad. Dekan-dekan, timbalan-timbalan dekan, pensyarah-pensyarah, warga UKM, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin ucapkan syabas kepada semua pihak yang bekerjasama dalam menganjurkan majlis yang bertemakan kolaborasi hubungan industri, seni bina dan reka bentuk pada hari ini. Saya rasa bangga kerana dapat bersama anda semua di majlis yang amat bermakna ini. Majlis kolaborasi pada hari ini merupakan satu platform yang ideal bagi para hadirin dan peserta-peserta yang terdiri daripada pakar-pakar industri, the so-called subject matter experts in each of your very own field, untuk bertemu, berbincang dan melahirkan idea-idea baru. Platform sebegini merupakan inisiatif yang bagus di mana kolaborasi dan gabungan tenaga dari bidang berlainan untuk sama-sama belajar dan berkongsi ilmu pengetahuan. Saya difahamkan bahawa antara yang hadir pada hari ini terdiri daripada ahli-ahli korporat dalam sektor seni bina, sektor kewangan, sektor pendidikan dan juga pelajar-pelajar yang penuh dengan idea-idea baru. Untuk pengetahuan para hadirin, projek Nadi Aman yang terletak di Sungai Long, Kajang adalah satu contoh projek sustainable development. Saya yakin pihak SIPARC Resources Berhad akan memberi maklumat yang lebih lanjut mengenai inisiatif-inisiatif mesra alam dalam projek Nadi Aman nanti. Sekali lagi, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat, termasuklah UKM, SIPARC, HN Ventures, D. Amnis Ventures, Laras, Alamscape, Danau Golf Club dan para media atas kerjasama dan sokongan anda pada hari ini. Saya berharap kolaborasi ini bukan saja dapat menjalin silaturahim antara semua pihak tetapi juga
memberi inspirasi dan merangsang idea-idea baru untuk melahirkan inisiatif baru, insyaAllah. Kepada para ketua jabatan, pensyarah dan pelajar-pelajar UKM, hargailah peluang ini untuk explore, belajar daripada para pakar industri yang hadir pada hari ini. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya meresmikan Majlis Kolaborasi Hubungan Industri Seni Bina dan Reka Bentuk 2018. Terima kasih.